KPM. Satu. Hai, Nisa. Ya? Boleh tak tolong ibu letak kuih dalam balang ni? Oh, boleh. Banyaknya. Banyak ke kuihnya, ibu? Ah, banyaklah. Kita kan nak raya. Wah, tak sabarnya. Nanti nak jemput semua kawan-kawan lah datang. Ah, boleh. Sebab itulah tolong ibu letak kuih dalam balang ni, kan? Okey. Ada banyak ni belum lagi ni. Ah, baik-baik. Jom, ah, jom, ya? Jom. Okey. Ah, salam sejahtera murid-murid penonton Didik TV KPM. Anda sedang menonton slot prasekolah bersama saya, Nisa K. Hari ini murid-murid kita nak sama-sama belajar mata pelajaran pendidikan khas tunjang kemanusiaan. Jom kita nak persilakan cikgu kita, iaitu Cikgu Roshahidah Zulkifli, yang merupakan ketua panitia sains dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Kuantan, Kuantan Pahang. Selamat datang, cikgu. Ya, terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan kami. Murid-murid, hari ini kita juga dibantu oleh juru bahasa isyarat, iaitu Cikgu Lina Khalida, yang merupakan guru dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Pil. Wah, nampak tak situasi tadi kita nak beraya lah. Sebenarnya kita nak belajar apa hari ini, cikgu? Okay, hari ini kita akan belajar perayaan utama di Malaysia. Wah, seronoknya. Jom cikgu kita mulakan. Okay, jom kita mulakan ya. Baik. Okay, yang pertama, okay, perayaan utama di Malaysia ni, okey, adalah, okey, cikgu terangkan dulu maksud perayaan ya. Baik. Okey, perayaan itu adalah pesta untuk merayakan sesuatu peristiwa, keramaian ataupun perjamuan. Baik. Okey ya. Tujuan perayaan ni diadakan adalah untuk antaranya adalah menurut tuntutan agama, okay, meraikan tahun baru, okay, tanda bersyukur dan juga mengharapkan unsur baik mengatasi kejahatan. Wow. Okay, kita tengok apa tu perayaan yang ada di Malaysia. Eh? Jom kita tengok. Okay, jom. Okay. Yang pertama, okay, Hari Raya Aidilfitri. Okay, ini disambut oleh orang yang beragama Islam. Baik. Pada 1 Syawal mengikut kalender Islam lah. Okay, dan ini adalah juga untuk menandakan kegembiraan selepas menjalani ibadah puasa selama sebulan. Wah, seronoknya. Okay. Dan yang kedua adalah Tahun Baru Cina. Okay, ini perayaan ini disambut oleh masyarakat Cina pada hari pertama dalam kalender Cina. Baik. Okay, dan perayaan bermula dengan seluruh ahli keluarga berkumpul untuk makan malam bersama-sama. Wah, mesti meriah kan cikgu, berkumpul dengan seronok keluarga. Okey. Yang ketiga, perayaan yang ketiga yang utama di Malaysia adalah Deepawali. Okey. Dan dia disambut pada bulan Apsi mengikut kalender orang Hindu. Baik. Okey. Dan perayaan ini adalah menandakan kecerahan mengatasi kegelapan ataupun kebijaksanaan mengatasi kejahilan. Wah, baru saya tahu cikgu. Kan kita ataupun Deepawali ini dipenangkan pesta cahaya. Wah, kan? Okey. Yang seterusnya iaitu Christmas. Okey, perayaan Christmas iaitu disambut oleh penganut agama Kristian pada 25 Disember setiap tahun. Okay, perayaan Christmas ni mereka akan beri hadiah, ada nyanyian carol dan memeriahkan perayaan Christmas ni. Saya ada lihat cikgu, rakan-rakan saya yang beragama Kristian, mereka bertukar-tukar hadiah. Ya, seronoknya. Kan? Okay, seterusnya kita ada Hari Gawai. Okay, Hari Gawai ini disambut oleh kaum Dayak, Baik. Iban dan Bidayuh pada 1 Jun setiap tahun. Okay,
Dan semasa perayaan ini, persembahan tarian ngajat turut diadakan di dalam rumah panjang. Wah, teringinlah nak tengok kan? Cikgu satu hari nanti. Nanti kita pergi sama-sama ya. Jom. Okey, seterusnya, Pesta Keamatan. Okay, pesta ni disambut oleh kaum Kadazan Dusun dan Murut pada bulan Mei setiap tahun. Okey. Dan pesta ini disambut oleh golongan petani bagi mensyukuri hasil tuaian mereka. Wah, cikgu, banyaknya perayaan yang meriah dan menyeronokkanlah di Malaysia ni kan, cikgu? Ada berapa tadi kita perayaan? Kejap, jom kita kira sama-sama murid-murid. Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina, Deepavali, Christmas, Hari Gawai. Yang terakhir sekali tadi, hari Keamatan. Banyaknya perayaan di Malaysia. Ini baru yang utama ya, cikgu. Ada lagi banyak yang perayaan kita raikan di Malaysia. Baik, itulah indahnya negara kita Malaysia, murid-murid. Pelbagai kaum kan, cikgu kan? Betul. Agama, wah, seronoknya. Meriah kan? Meriah sangat. Baiklah, murid-murid, kita nak rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Selepas ini, kita banyak lagi nak belajar berkenaan dengan perayaan utama di Malaysia kan, cikgu? Betul. Baik, kita jumpa selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Murid-murid, terima kasih masih menonton slot prasekolah bersama saya Nisa K dan Cikgu Rusyahidah. Hari ini kita belajar mengenai perayaan utama di Malaysia. Wah, cikgu, di hadapan saya ni ada gambar, ada tulisan, ada bola berwarna-warni. Kita nak buat apa ni, cikgu? Okey, hari ini cikgu nak Nisa padankan gambar dan perkataan. Okey, sebelum tu Nisa kena pilih dulu bola yang dalam balang tu. Boleh yang ni, cikgu? Boleh. Baik, Nisa akan ambil bekas yang ada bola berwarna-warni. Kemudian saya kena padankan gambar ni, cikgu. Betul, betul. Okay. Dalam tu ada pada bola tu ada perkataan. Ada perkataan. Baik. Okey. Okey, kawan-kawan, jom. Okey, kita jam-jam mata sikit. Pilih. Ha. Dapat dah satu. Tulisan apa ni? Apa tu, Nisa? Nampak tak? Pesta Keamatan. Cuba Nisa cari mana perkataan Pesta Keamatan. Pesta Keamatan yang ini, cikgu. Okey, tampal. Baik, tampalkan. Kita tampalkan di atas ni boleh, cikgu? Boleh. Di atas sekali. Okey, dan mana gambar yang bersesuaian dengan Pesta Keamatan? Yang bersesuaian, saya rasa murid-murid rasa yang mana satu? Yang ini atau yang ini? Boleh? Yang kanan ke yang kiri? Saya rasa murid-murid jawab yang inilah, cikgu. Betul. Betul. Okey, saya akan tampakkan nama dan gambar perayaan ini. Okay. Baik, jom. Kita nak pilih bola yang seterusnya ke, cikgu? Betul. Ambil yang bola seterusnya. Saya pejam mata, cikgu. Pejam mata. Pilih satu bola. Okey, sudah dapat satu. Hari Natal. Hari Natal tu apa, cikgu? Hari Natal tu yang perayaan Christmas lah. Perayaan Christmas rupanya. Baik. Okey, saya akan letak nama Hari Natal di bahagian atas ni boleh, cikgu? Okey. Di sebelah Pesta Keamatan tadi. Tampakkan supaya dia tak jatuh. Kemudian kena pilih gambar ya, cikgu. Betul. Mana satu ya, murid-murid? Yang ini ke? Betul ke yang ini? Kawan-kawan di rumah. Nampak ada orang pakai topi warna merah, cikgu. Betul lah tu. Betul, cikgu? Betul. Ini pokok apa, cikgu, yang mereka hias ni? Pokok Christmas. Pokok Christmas. Wah. Baik. Saya akan tampakkan gambar. Wah, cantiknya pokok tu dia orang hias, cikgu. Kan. Okey, yang ke tiga. Sekejap mata, cikgu.
Dapat perayaan Deepavali. Okey, Deepavali. Okay. Satu Deepavali. Okey. Sila jumpa Deepavali. Okey. Saya akan tampakkan di sini. Kataan Deepavali. Okey. Jom murid-murid kita pilih gambar yang mana satu yang melambangkan perayaan Deepavali. Ha, boleh tak murid-murid tengok mana satu? Yang ini atau yang ini? Tapi kedua-duanya macam berkumpul dengan ahli keluarga juga, cikgu. Betul. Saya rasa yang ini. Macam mana cikgu jawapan saya? Betul ke? Betul. Betul. Okey, jom nampak kita tampak. Ada cahaya dekat situ kan? Baik. Ada pelita-pelita. Betul lah untuk pesta di apa? Perayaan di Bawali. Baik. Okey, seterusnya. Seterusnya. Satu lagi. Bola lagi. Bola. Pilih-pilih-pilih. Tinggal tiga bola sahaja. Murid-murid di rumah, warna apa nak ambil ni? Kak Nisa tak nampak. Okey. Ada hijau juga. Hari Gawai. Okey. Pilih. Hari Gawai. Gawai. Yang ini, cikgu. Betul. Tulisan Hari Gawai. Kita akan tampakkan di sini. Baik. Takut dia jatuh. Nanti saya kena tekan betul-betul ni, cikgu. Hari Gawai. Mana gambar dia? Mana satu murid-murid? Boleh bantu Kak Nisa tak? Yang di sebelah kanan Kak Nisa atau yang di sebelah kiri Kak Nisa? Mana satu? Yang ini? Bagaimana cikgu jawapannya? Betul. Yang ini? Betul. Wah, seronoknya. Saya minta bantuan rakan-rakan di rumah je, cikgu. Baik. Rakan-rakan pun terbaik, pandai juga lah tu. Okay, tinggal dua bola sahaja lagi. Okay. Saya akan pilih. Bola merah jambu. Tahun Baru Cina. Okey, mana Tahun Baru Cina? Okay, yang ini. Betul. Tahun Baru Cina. Saya akan tampakkan di bawah. Okey. Baik. Oh, alamak. Tekan. Pastikan dia tidak jatuh. Saya tampaklah, cikgu. Boleh? Boleh. Baik. Okey. Kemudian, mana gambar? Tinggal dua gambar saja, cikgu, yang ada. Mana satu murid-murid? Yang berbaju serba merah ataupun yang sedang bersalam-salaman? Saya rasa kan yang berbaju merah. Betul. Macam baju yang Nisa pakai sekarang betul. Ni. Baik, jom. Okay. Kita tampang. Kaum Cina memang suka warna merah. Mereka kata bertuah. Baik. Yang terakhir sekali. Pastilah bola yang bertanda Hari Raya Aidilfitri. Kita tampakkan. Okey, Kat. Nama Hari Raya Aidilfitri. Baik. Kemudian, gambar ni sesuai dengan situasi di rumah saya, cikgu. Kalau hari raya, saya mesti nak bersalaman dengan ibu bapa. Lepas tu mesti saya nak dapat duit raya. Okey, cikgu dah siap. Macam mana cikgu dengan jawapan saya? Okey, semua betul dan tepat sekali, Nisa. Terima kasih, cikgu. Sekarang kita kemas dahulu bola ni. Baik, cikgu. Okey. Sekarang ni kita dah jawab ke 6-6 kan, cikgu, kan? Betul. Perayaan utama kita dah suai padankan bersama-sama. Sekarang kita nak rehat seketika. Murid-murid di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini ke Didik TV KPM. KPM. Gambar apa ni, cikgu? Murid-murid kembali ke slot prasekolah di Didik TV KPM. Masih bersama saya Nisa K dan Cikgu Rusyaida. Cikgu, di hadapan saya ni ada gambar-gambar. Tapi ni gambar-gambar apa dan apa aktiviti yang kita nak buat ni, cikgu? Okey, sekarang kita nak buat aktiviti mobile. Mobile? Mobile, arca mobile. Apa-apa yang bergantung
acara seni yang bergantung, kita panggil mobile. Mobile. Cikgu senang belajarlah buat mobile ni boleh cikgu? Okey, apa yang kita perlukan? Yang ni penyangkut baju. Cikgu dah hiaskan dah tu. Okey, tapi apa-apa macam kalau ni saya nak guna yang lain pun boleh juga, macam kayu ke. Oh, ranting kayu boleh tak cikgu? Pun boleh. Apa-apa nanti kan yang kita boleh gantung. Boleh gantung. Kemudian kita ada apa ni cikgu? Dan kita ada gambar, apa-apa berkaitan gambar lah ataupun yang bentuk 3D ataupun 3D, 2D pun boleh. Baik. Okey, apa-apa gambar boleh. Ni saya ambil kat surat khabar ke. Ataupun hasilkan sendiri pun boleh. Okey. Kita tebuk, guntingkan gambar. Guntingkan gambar. Guntingkan gambar. Baik. Kemudian? Dan kita tebuk. Tebuk dia untuk kita lekat gambar lah. Kiranya untuk gantung. Okey. Dan tali. Tali. Jangan lupa tali. Warna merah jambu. Apa-apa pun tali boleh digunakan. Baik, okey. Ribbon pun boleh. Ada gambar ni. Gambar dah ada. Ada gambar yang ada buah limau, tanglung. Jadi, apa yang perlu saya lakukan? Sekarang, Nisa pilih dulu mana gambar-gambar yang berkaitan dengan sesuatu perayaan yang tadi kita belajar. Pilih sebabkan Nisa dah ada gambar yang ada buah limau, tanglung dan juga ampau. Nisa nak pilih ni lah perayaan. Perayaan apa tu Nisa? Ini perayaan Tahun Baru Cina kan, kawan-kawan. Tahun Baru Cina, ya. Tengok mereka suka berpakaian merah. Sebab bertuah kan. Okey. Jadi ada gambar apa? Cikgu. Okay, gambar apa lagi Nisa? Saya ada gambar ni ada gambar tanglung kan. Kemudian saya ada apa tu? Ni macam wang dalam poket kertas. Dia panggil apa selalu? Kalau rakan Cina saya suka sebut ampau. Ampau. Ampau berisi selalunya duitlah kan. Okey cikgu, macam mana saya nak mulakan buat sekarang? Saya punya mobile ni ambil satu gambar, ambil gambar dan ambil tali. Saya masukkan dalam lubang yang dah ditebuk. Baik, okey jom. Okey. Kemudian dan ikat. Ikat dia boleh. Boleh. Okay, cuba cikgu. Pelan-pelan. Kawan-kawan di rumah pun boleh juga. Okey, dah ikat. Okey, dan kemudian Nisa ikat pula pada penyangkut baju ni. Okey, ikat pendek pun tak apa, panjang pun boleh, macam selang-seling pun boleh. Baik. Okey. Yang ni ya? Okey, boleh. Cikgu tolong. Saya ikat cikgu ya. Okey. Okey, kemudian ikat dia. Okey. Boleh cikgu macam ni? Boleh. Boleh. Cantik. Okeylah. Pilih lagi. Mana lagi yang berkaitan dengan ni. Boleh. Cikgu buatlah juga dengan boleh. Saya. Ni ada gambar. Gambar apa cikgu? Apa ni? Cuma ni tengok gambar. Gambar kawan saya seronok kawan dapat. Kan? Kawan. Okey, dan ni ada gambar ketupat. Nisa suka tak makan ketupat ni? Suka cikgu. Ketupat ni dalam ni ada nasi. Ketupat nasi. Okey, dan ni juga ada Keluarga. Keluarga kunjung-mengunjung, makanan ada banyak makanan kan? Ni perayaan apa Nisa? Kalau banyak makanan, ada ketupat, ada duit raya, mestilah hari raya Aidilfitri kan cikgu? Betul. Saya nak gantung lagi. Saya gantung lagi. Gantung selang-seli boleh cikgu ya? Boleh. Ada yang tinggi, ada yang rendah. Baik. Okay, bagi dia bergantung. Okey. Gantungkan. Gantung kat sini. Baik. Saya nak gantungkan gambar yang terakhir. Murid-murid boleh je kan kalau kita nak pilih perayaan yang lain kan cikgu? Boleh. Contohnya apa tadi yang kita dah belajar? Apa tadi cuba ingat? Hari gawai. Hari gawai, pesta keamatan. Ipavali. Cikgu saya dah gantung. Okey, cikgu dah siap. Dah gantung dah gambar-gambar berkaitan dengan perayaan yang saya pilih tadi cikgu. Perayaan apa? Perayaan Tahun Baru Cina. Okey, cikgu punya Hari Raya Aidilfitri. Okey, itulah ada dah cikgu yang dah siapkan. Baik, yang perayaan ini apa tu? Ada pelita dan juga
ada mesti hari di Pahpali kan cikgu kan? Betul. Okay. Nanti boleh kita tambah lagi. Boleh. Nanti saya nak gantunglah nak tunjukkan ini adalah perayaan tahun baru Cina. Okay. Saya nak buat jugalah perayaan lain cikgu. Wah, sekarang kita dah belajarlah tentang perayaan-perayaan utama di Malaysia kan cikgu kan? Betul. Nisa sebutkan semula Nisa. Yes, semula. Ada 6 tadi. Ada 6. Okey. Dah belajar. Jom murid-murid di rumah kita sebut bersama-sama. Yang pertama Hari Raya Aidilfitri. Yang kedua Tahun Baru Cina. Betul. Yang ketiga Deepavali. Betul. Yang keempat Christmas. Christmas. Yang kelima Gawai. Hari Gawai. Yang keenam Pesta Keamatan. Betul. Hebat. Saya nak gantung. Boleh cikgu? Okey, betul. Saya akan gantungkan bersama-sama. Dengan mobile yang cikgu dah siapkan tadi untuk perayaan Deepavali. Wah. Dan tolong gantung yang cikgu punya. Boleh cikgu. Okay. Baik cikgu, sementara saya nak gantung ni sebenarnya kan. Kita dah pun tiba di penghujung kelas kita cikgu. Boleh cikgu kongsikan rumusan terhadap topik yang telah kita belajar hari ini? Okey. Topik yang kita belajar hari ini adalah perayaan utama di Malaysia. Okey. Perayaan itu ada 6 perayaan, 6 jenis perayaan iaitu Aidilfitri, Deepavali, Tahun Baru Cina, Keamatan, Gawai dan Christmas. Ada 6. Itu dia murid-murid perayaan utama di Malaysia sebab negara kita ni berbilang kaum dan juga harmoni. Baiklah murid-murid di rumah, saya nak ucapkan terima kasih kepada cikgu kita hari ini iaitu Cikgu Rosyahidah Zulkifli yang merupakan Ketua Panitia Sains dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Kuantan, Kuantan Pahang. Turut kita berterima kasih kepada jurubahasa isyarat kita Cikgu Lina Khalida dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Pil Kuala Lumpur. Saya Nisa Kis, semoga kita bertemu lagi. Bye!